اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار قال الله تعالى في الكتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء أما بعد الحمد لله tama tamanya dan selama-lamanya kita rafa'kan syukur kehadir Allah subhanahu wa ta'ala Dengan faham, sedar dan segar bahawasanya Allah jua lah Yang menciptakan langit dan bumi Serta apa yang ada di antara keduanya Dengan kekuasaan mutlak milik Allah Dan ketunggalan Allah subhanahu wa ta'ala Seterusnya selawat serta salam Kata junjungan besar bagi Nabi SAW Manusia menjadi asbab musabab paling utama dan mulia. Sehingga so kita diberikan kebaikan. Kita diimpunkan dalam ketaatan. Diberikan pinjaman iman dan Islam sampai ke malam ini. Justru perbanyak aku oleh kita untuk berselawat ke atas baginda Nabi SAW. Moga-moga dengan banyaknya berselawat akan menjadi asbab kita didudukkan bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wasallam di akhirat kelak insyaallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد طيب تنتهي سيدنا حضرين مسلمين مؤمنين رحمكم الله سكليان kita masih lagi berada dalam bulan Rejab bagi edisi tahun 1445 dan baru saja kita lepas daripada nisfunya daripada pertengahan bulan Rejab dan perlu untuk kita senantiasa sedarkan dan segarkan betapa dengan izin Allah jualah kita yang masih lagi bergelumang dengan maksiat walaupun kita penuh dengan lumpur noda dan dosa Allah Subhanahu wa taala dengan Ar-Rahman dan Ar-Rahimnya masih lagi berkehendak untuk memberikan izin kepada kita berada dalam bulan yang mulia ini. Apatah lagi bulan ini adalah bulan haram yang telah ditandakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang mana ada empat bulan haram dalam setahun, tiga bulan berturutan, satu bulan adalah berasingan. Dan bulan yang berasingan itu kata Nabi SAW adalah bulan Rejab. Wa Rajabun Mudar. Baina Jumada wa Syaban. Iaitu di antara bulan Jamadil Akhir dan juga bulan Syaban. Dan kerana itu bila kita sebutkan tentang kebaikan dan juga perkara yang perlu untuk kita usahakan. Untuk kita mampu dayakan pada bulan ini antara benda yang disebutkan oleh Imam Al-Bayhaqi dalam kitab Syu'abul Iman. Barang siapa yang melakukan kebaikan dalam bulan Rejab, saya akan digandakan. Jadi kita bila kita masuk bulan Rejab tu, buat benda baik, ada ganjaran kebaikan, maka dia akan jadi double. Kalau baca Quran yang baik 10 hasanah bagi setiap huruf, maka untuk bulan Rejab dia akan jadi 20. Dan begitu jugalah dengan imbalan bagi sedekah Kalau sedekah itu Ada banyak rangkuman, measurement, ukuran timbalan, Timbangan dan juga balasannya Setidaknya akan mendapat tujuh ratus Bagi setiap satu yang kita sedekah Akan dapat balik tujuh ratus Maka untuk bulan rejab dia jadi double Seribu empat Dan aa, begitu juga ketimbang berhaki Begitu juga, juga pada perkara yang tidak benar perkara benda yang berkaitan dengan maksiat. Kalau benda taat pun double, benda maksiat pun double untuk bulan Rejab. Dan sebab itu usahalah untuk kita memuliakan bulan ini kerana bulan ini telah dimuliakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan kenapa dinamakan Rejab Mudhar? <tuh> sebab bulan Rejab ini di zaman Quraisy ada satu keturunan, satu kabilah daripada Arab Quraisy yang memang akan memuliakan bulan ini dalam keadaan tidak melakukan sebarang konfrontasi tidak akan melakukan sebarang perkara yang boleh menimbulkan kekacauan, peperangan, pertembungan dan kabilah tersebut adalah kabilah mudar dan kabilah mudar ni pun ada sangkut paut dengan Nabi SAW pada satu jalur daripada mudar bin Ma'ad bin Adnan keturunan ketiga selepas daripada Bani Adnan dan um, berikutan bulan rejab ini pada kalimahnya juga bermaksud terjib iaitu mengagungkan maka sebagai ulama berpendapat sebaik-baik orang yang beriman kepada Allah Azza wa Jalla wa'ala dia sudah pun mula mempraktikkan amalan kebaikan bermula daripada bulan rejab sebab itu ada di kalangan para ulama yang terdahulu mereka membiasakan dan melazimkan diri mereka untuk melakukan sebagai contoh puasa bermula daripada satu rejab sampai rapat habis Ramadan. Antara yang juga disebutkan oleh Dr. Abah Az-Zuhaili kepada Dr. Zulkifli Al-Bakiri At-Takiri iaitu dia menceritakan betapa bapak dah bapak kepada Dr. Wahbah adalah satu orang yang senantiasa melazimkan diri masuk bulan rejab akan puasa sampailah habis Ramadan. Dan kita pun yang muka cengeng-cengeng tu boleh lah try. Kan? Yang boleh buat diet AF sampai tungging terbalik tu boleh try. Cuba untuk buat puasa rejab. Daripada satu rejab sampai habis bulan Ramadan. Dan kalau kata dah habis tengah dah tak sempat ambil. Oh, ni nak mai pula hari-hari yang akan datang maka kita boleh mula. Pasal apa? Sebab dia macam intern. Praktikal. Latihan industri. Eh? Pasal kita nanti nak masuk satu bulan perang. Bulan perang yang mana kita akan all out. Kalau kita tak all out, all out. Boleh faham? Kalau kita tak buat habis-habis law ni, nanti masuk bulan Ramadan, kita tak boleh hebat. Dan sebab itu, di kalangan para alim ulama juga, bulan Rejab dan bulan Syaban adalah bulan untuk berpencak dalam gelanggang masalah tentang rukun puasa sebagai contoh. Masalah fik puasa akan ditumbuk lumat dalam bulan Rejab dan Syaban. Kerana apa? Bila masuk bulan Ramadhan, tidak ada lagi perbincangan tentang perkara berkaitan dengan rukun puasa secara detail. Kerana kebanyakan di kalangan ulama' salafus salih terdahulu, bila masuk bulan Ramadhan, mereka cuma tumpu pada tiga perkara utama. Iaitulah yang pertama adalah Qiyam, yang keduanya adalah Siyam, yang ketiganya adalah Quran. Dan tiga benda ni tak ada, tak ada lagi ruang untuk halakah. Tidak ada lagi ruang untuk kuliah. Sebab tu kalau nak mengaji, dan sebagainya berkenaan dengan puasa bulan la ni dah kena mula dah bulan rejab ni dah kena buat daurah dah kena buat dah ulang kaji supaya kita jadi orang yang uh, boleh menghadapi bulan Ramadan dalam keadaan yang sama dan siap siaga sebab tu di kalangan ulama terdahulu juga memberikan penekanan masuk bulan rejab ni kalau boleh rajin-rajin lah pergi pondok <coughs> ha? Pi pondok pondok-pondok yang ada buat pengajian daurah berkenaan dengan fik puasa tuan-tuan dia akan ajak tentang fiqh siam, fiqh siam. Bukan nikah siam. Ini silap dengar pula. Fiqh siam. Maksudnya fiqh tentang puasa. Banyak pondok-pondok dia buat. Tapi ada juga geng-geng yang masuk hutan lah, dia buat pondok lah. Pasal dia tahu dah lah bulan rejab, tak banyak hari dah nak puasa. So dia stand by dah buat, dia buat pondok dia siap. Pasal nanti boleh food panda. <laughs> kan? Sini bukanlah Bukina Faso banyak buat perangai lagi tu. Sebab itu tuan-tuan bila masuk bulan Rejab ini ia adalah satu penanda aras untuk kita recheck balik kita punya kefahaman tentang ibadah puasa. Kemudian bila sebutkan tentang kemuliaan bulan Rejab, ada banyak perkara yang menjadi rencah utama dalam perjalanan sequel bulan Rejab. Antaranya yang boleh kita sempat sebutkan pada malam ini pada tuan-tuan adalah satu syariah ataupun operasi yang diarahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ke atas seorang sahabat bernama Abdullah bin Jahash radhiyallahu an. Operasi ini berlaku dalam bulan Rejab tahun kedua Hijrah. Yang mana dalam operasi tersebut Nabi sallallahu alaihi wasallam telah perintahkan kepada Abdullah bin Jahash untuk pergi ke satu kawasan yang mana panjanglah make it short Sampai dekat sana Nabi suruh dalam surat Nabi supaya Abdullah bin Jahash dapatkan maklumat dan balik ke Madinah. Jarak tempat tu dengan Madinah dua hari perjalanan. Jadi bila sampai dekat lembah tersebut, sebagai riwayat mengatakan lembah Nakhlah, Abdullah bin Jahash dan juga bersama dengan ketumbukan tentera perisik Nabi SAW yang turut sama dengan Abdullah bin Jahash berdepan dengan kelompok kafir Quraisy yang sedang bawa barang dagangan untuk diniagakan. Dan sahabat yang lain berkata kepada Abdullah bin Jahash, kita terus serbu saja. Kita ambush terus. Pasal mereka ni musuh. Kita ambush terus lah. Tapi Abdullah bin Jahash kata tak boleh sebab Nabi suruh kita dapat maklumat dan balik. Jadi kata sahabat yang lain dalam mesyuarat, mereka kata kalau kita dapat maklumat dan kita balik dua hari, nanti kalau kita nak main pun lagi dua hari, mereka ni dah huyuk lah. Mereka ni dah tak ada lah. Jadi no point benda tu. Lebih baik kita serang. Bila mana bermusyawarah dan akhirnya mereka bersetuju untuk ambush kafilah uh, perdagangan daripada Quraisy yang juga membawa harta umat Islam sebenarnya untuk diperdagangkan di Syam dan akhirnya telah menjadi telah berlaku satu kematian di kalangan ahli Quraisy iaitu lah Amr Al-Hadrami dan ketika mana anak kepada Al-Hadrami ini meninggal dunia keturunan Al Hadrami ini meninggal dunia Berita tersebut dibawakan dan disebarkan di Mekah. Dan apa orang Mekah kata dekat orang Islam? Terutamanya golongan muhajirin. Mereka mengatakan betapa umat Nabi SAW, umat Islam pada waktu itu adalah orang yang tidak menghormati bulan rejab. Sebab bulan rejab kan tak boleh bunuh. Bulan rejab tak boleh perang. Tapi dalam bulan rejab itulah berlakunya operasi yang disebutkan sebagai syariah naklah. Dan bila mana perkara itu telah pun ditularkan di seluruh Mekah maka ia menjadi satu benda yang diangkat sebagai manifesto Quraisy untuk menjatuhkan kredibiliti, kredibiliti Nabi sallallahu alaihi wasallam dan wibawa Nabi sallallahu alaihi wasallam dan akhirnya tanpa perlu untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam berusaha keras menegakkan apa yang sepatutnya Allah Taala turunkan ayat dengan menyatakan betapa membunuh orang di bulan Jab adalah satu benda yang buruk tetapi menghalang orang daripada melakukan ibadah menghalang orang daripada datang ke rumah Allah Baitullahil Haram itu adalah lebih buruk daripada membunuh orang di bulan Rejab. Dan itu antara sekolah pertama yang terawal yang saya sempat untuk masukkan. Kemudian yang kedua selepas daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam di kalangan para sahabat juga ada banyak kisah daripada bulan Rejab. Cuma yang saya nak pinpointkan pada satu zaman ketika pada tahun 583 Hijriah iaitu di zaman penaklukan semula Baitul Maqdis yang dilakukan oleh Salahuddin Al-Ayyubi yang pernah sempat kita sebutkan kepada tuan-tuan dalam pertemuan yang lalu yang dia telah membawa satu legasi rantai, sinambung perjuangan kepada guru dia iaitu Sultan Nuruddin Zanki dan ketika mana berlakunya penaklukan itu tarikh penaklukan itu berlaku pada tanggal 28 Rejab tahun 583 Hijrah dan umat Islam kembali bertaut semula duduk dalam keadaan kerangka terbaik di Masjidil Al Aqsa di Baitul Maqdis di bawah pimpinan payungan umat Islam sendiri, pemerintahan Islam sendiri iaitu Salahuddin Al-Ayubi al hittiniyah dan kebaikan itu terasa berulang banyak lama dan tahun panjang pemerintahannya dan kemudian antara benda yang pastinya diangkat sebagai kisah malar segar yang sentiasa dipupuk dan diperhalusi setiap kali datangnya bulan rejab adalah perkara berkaitan tentang Isra' wal-Mi'raj dan walaupun kita mengetahui secara spesifik berkenaan dengan pertembungan tarikh dan sebagainya. Sebab untuk beberapa dapatan yang ada daripada sekian banyaknya kitab sirah. Dan juga pendapat para alim ulama. Bila ditanyakan bilakah berlakunya Israq wal-Mi'raj. Antara yang disebutkan oleh Abdullah bin Mas'ud dan juga diterima oleh Imam An-Nawawi. Dia menyatakan betapa Israq wal-Mi'raj itu berlaku setahun sebelum hijrah. Nabi hijrah pada tahun ke-13 kenabian maka perkara ini berlaku pada tahun ke-12 yang ini pendapat Abdullah bin Mas'ud dan disebutkan oleh Imam An-Nawawi begitu juga daripada Imam Ibnu al Jauzi dengan menyatakan betapa ia berlaku 8 bulan sebelum hijrah Imam al Jauzi menyatakan Ibnu al Jauzi menyatakan Isra' al-Mi'raj ini berlaku 8 bulan sebelum hijrah Nabi hijrah pada bulan Safar makna kata 8 bulan sebelum daripada Nabi Hijrah tersebut berlakunya apa yang disebutkan Isra' wal-Mi'raj. Dan ada juga yang disebutkan oleh Abu Rabi' bin Salim. Ia berlaku 6 bulan sebelum Hijrah. Ada juga menyatakan 11 bulan sebelum Hijrah. Iaitu pandangan daripada Ibrahim al-Harbi dan dikuatkan oleh Ibnul Munir. Dan Ibnul Faris antaranya juga menyatakan Isra' wal-Mi'raj berlaku 15 bulan sebelum daripada Hijrah. Namun begitu, kebanyakan kita di Nusantara selayaknya ramai di kalangan kita mengambil pendapat daripada alim ulama yang mana kita berpendapat pegang pada ketetapan yang diambil kuat pada pandangan al-alamah al-mansufuri kemudian diletakkan juga pada pandangan Syekh Mahmud Fasha dan dimuatkan lagi dalam kitab Rahi al-Makhtum oleh Syekh Saifur Rahman Mubarak Furi iaitu tarikh berkenaan dengan Isra' wal-Mi'raj berlaku pada bulan Rejab tepatnya 27 hari bulan pada tahun 10 kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian apabila kita sebutkan tentang Isra wal Mi'raj antara benda yang perlu untuk kita hadamkan betapa Allah Subhanahu wa taala telah pun memberikan satu jalan keluar yang paling utama bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana nak mencermati dan menekuni perjalanan hebat dan perjalanan agung ini. Karena itu Allah Taala datangkan pada surah yang dinamakan dengan surah Al-Isra, surah yang ke-17. Yang mana Allah Subhanahu Wa Taala mulakan dengan kalimah Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was sami'ul basir. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dengan memulakan kalimah pada awal ayat tersebut kalimah takdis kalimah tasbih subhanalladzi dalam al-Quran kita akan jumpa banyak kali lah kalau kalimah subhanalladzi akan diulang siar sebanyak empat kali yang pertamanya didatangkan dalam surah Isra surah ke-17 ini ayat yang pertama kemudian kita akan jumpa lagi dua kalimah subhanalladzi yang muncul dalam surah Yasin dan yang keempatnya dalam surah Zukhruf ayat yang ke -13. Ayat yang surah Zukruf ni rata-rata dan rasa-rasa kita semua hafal. Subhanallazi sakhkhara lana hadza wama kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamun qalibun. Doa naik kenderaan. Dia bubuh stiker pelekat kat meter E5 dia tu. Lepas tu dia start motor bubuh gear satu belah terus. Kita pun pelik bila baca doa. Dia kata tak payah baca pasal pelekat stiker dah. Stiker kena kat dia. Kan? Bukan sinilah. Sebab tu bila sebut kata subhanalladzi mana-mana ayat dalam Quran antara lain selain pada subhanalladzi tu tak jumpa kalimah subhanah. Subhanah juga muncul dalam Quran kurang lebih ada 14 tempat yang mana setiap perkara yang datang selepas daripada kalimah subhanah ataupun sebelum dari kalimah subhanah ia adalah satu perkara yang perlu untuk kita terima sebagai dasar iman bukan akal. Ingat bila jumpa kalimah subhana dalam Quran, subhanahu ataupun subhana ataupun subhanallah ataupun subhanalladzi, ayat yang datang selepas ataupun sebelum pada gandingan kalimah tersebut adalah perkara yang perlu untuk kita imankan, bukan akalkan. Kenapa? Sebab kalau kita akalkan, dia akan menjadi satu perkara yang sukar. Tapi kalau kita imankan, maka kita akan wa inna ilaihi raji'un kita akan rasa selamat, tenteram, senang kerana kembalikan kepada Allah. Kena itu, sebab itu juga selepas daripada ayat kalimah subhanalladzi Allah Taala terus menyatakan asra bi abdihi. Allah yang memperjalankan hamba-Nya. Bukannya hamba itu yang memperjalankan dirinya sendiri, bukan atas inisiatif kreatif Nabi untuk bergerak dalam satu limbungan perjalanan waktu yang sedikit dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mampu untuk mengembara pada kadar waktu yang cukup cepat tidak sebab Allah Subhanahu wa taala telah pun meletakkan asra bi abdi Allah yang memperjalankan hambanya. bila kita dah tahu Allah yang memperjalankan hambanya, maka tak ada perkara yang perlu untuk kita pertikaikan persoalkan risaukan gelisahkan sebab Allah yang memperjalankan. dan betapa Allah juga kata ulama di dalam ayat ini Allah memperakui kehambaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan takat Nabi sallallahu alaihi wasallam saja mengakui kehambaan diri Nabi kepada Allah, tetapi Allah juga memperakui kehambaan Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala. Asyhadu an ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan menyebutkan aku adalah hambanya dan aku adalah rasulnya. Dan bila mana datang ayat ini Allah memperkenankan, memperakukan betapa memang Nabi adalah hamba kepada Allah Subhanahu Taala. Jadi bila kata ulama, bila kamu telah pun diperakukan sebagai hamba kepada Allah maka jangan risau. Segala perkara yang kamu lakukan semua duduk dalam uh, urus takbir Allah. Jalan kamu makan, kamu pandang, kamu dengar, kamu rasa kamu fikir, kamu semuanya akan mendapat kurniaan daripada Allah Azza Wajalla. Bila bila kamu telah diperakukan kehambaan. Tapi kita hari ini duduk dalam keadaan kita sajalah yang mengaku. Kata kita ni hamba. Adakah Allah telah memperakukan kehambaan kita? Belum tentu. Sebab itu bila sebut kata asra bi abdihi ia bukan takat memberikan maksud kalam Allah memperjalankan tetapi juga pada pandang yang lain kata ulama mufassirin ia adalah kemuncak betapa Allah telah memperakukan Allah telah nobat tabalkan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sebenar-benar hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian antara benda ini perincikan berkenaan dengan asra. Apa itu asra? Datang daripada kalimah sara, dia bukan safar. Kalau kata safar dia akan merujuk kepada perjalanan waktu siang. Tapi kalau kata sara dia yang berjalan. Tapi kalau asra dia diperjalankan. Maka kenapa malam? kenapa benda tu bi abdihi laila bukan waktu nahar kenapa bukan waktu siang kalau tuan-tuan buka dalam temolok sejarah Islam tuan-tuan akan dapati betapa perjalanan umat ini pada kerangka kemuncak kebaikan dan juga kegemilangan yang ditanda pada titik-titik malam Al-Quran diturunkan malam hijrah berlaku malam Isra wal Mi'raj juga malam dan ini nak memberikan khabar kepada kita betapa besarnya kebaikan malam untuk kita menekuni dan juga mencermati hakikat kebesaran dan keagungan Allah dan kebaikan tersebut, kebesaran tersebut perlu untuk kita rasakan dalam kehidupan. Sebab itu kata ulama' sebagai contoh. Kalau tuan-tuan ada hajat yang besar dan tuan-tuan perlu untuk pergi ke satu tempat yang mengambil masa yang sedikit panjang Seeloknya dan sebaiknya lakukanlah perjalanan itu pada waktu malam. Tentu ada temu duga di Kuala Lumpur. Nak pergi ke sana, eloknya malam. Nak ambil istifadah kebaikan daripada perjalanan malam Nabi SAW. Sebab Nabi Hijrah pun malam. Nabi Israq Mi'raj pun malam. Dan kemudian kalau kata kita contoh nak berkahwin. Contohlah kan. Dia nak kahwin dengan orang Tanjung Malim. Kalau takat duduk taman Seri Sedang, kahwin dengan taman Abdullah Fahim, tak payah duduk bergerak malam. Itu teruk sangat. Siap bawa kemah lagi di rumah untuk Bishan. Ini apa cerita ni? Ustaz Bak kata keluar malam. Bukan keluar malam. Keluar malam sikit bang. Nah, kalau kata dulu-dulu pun, kalau kata orang kita menikah malam. Orang kita. Orang orang Melayu kita kan. Apa nama arwah mak saya dengan ayah saya. Masih lagi hidup lah ayah saya. Kahwin tu malam. Biasalah biasa benda tu malam. Jadi kalau kita nak bergerak tu malam. Kenapa malam? Diperincikan lagi oleh ulama' Sebab malam ni, titik tumpu fokus kita akan semakin kuat Kita punya target tempat nak tuju tu dia akan clear Dia tak ganggu dengan benda lain Contoh tuan-tuan nak pergi ke KL, Kuala Lumpur Bukan Kelang Lama, Kuala Lumpur Tuan-tuan keluar daripada rumah pukul 10 kata. Tuan-tuan nak sampai sekejap dalam pukul 3-4 pagi Jadi dalam perjalanan tu, tuan-tuan tak akan rasa uh, Jenuh dengan hirup pikuk suasana keliling perjalanan tu tak payah duduk ralik nak tengok benda apa agak. Kan? Bini pun tak boleh nak ajak pergi berhenti kedai Demai. Betul? Ni kedai Demai ada buat sale. Pukul tiga pagi sale apa? Aku hentak atau pokok paku lima pun hantar. Kan? Anak-anak pun tak kalut untuk suruh kita berhenti kat kedai Eko ke, DIY ke apa ke. Pukul sebelah malam, dua belah malam, siapa nak buka kedai? Sate sundel bolong pun tutup awal. Kan? Sebab itu bila sebut kata malam ni banyak manfaat tuan-tuan. Dan khasiat yang lebih utama. Bila kita bergerak malam, kadar kita uzlah hanya selimut malam ini bila mana menyelubungi kita dia akan menambahkan keinsafan diri kita. Dia akan menenangkan kita, dia akan mententeramkan kita. Sebab tu penting untuk kita menakul perkara ini pada kaedah sunnah yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ayat seterusnya minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Yang ini adalah satu titik penting untuk fik musafir. Antara lain ni ulama' cuba uh, sebutkan adalah bila kita bergerak daripada satu tempat ke satu tempat dan pastinya tempat itu jauh ataupun dekat, pastikan kalau boleh, kalau boleh. Mulakanlah perjalanan kita itu, tandaan pertamanya adalah sejurus selepas kita keluar pada masjid. Contoh, tuan-tuan nak pergi ke Kelantan. Kan? Nak pergi ni bila ni? Nak pergi malam. Bila nak pergi malam, tuan-tuan bersiap di rumah siap-siap, mai ke masjid. Habis solat di masjid, keluar dari masjid itu, niat musafir terus pi ke Kelantan. Dan bila sampai di Kelantan pula esok, terus pi ke masjid juga. Boleh faham? Nanti kita akan dapat lihat betapa barokahnya perjalanan itu, betapa banyaknya faedah yang kita bakal miliki dan betapa banyaknya khasiat yang bakal kita hirup sebabkan oleh kita mengambil istifadah kebaikan yang dilakukan ke atas Nabi sallallahu alaihi Cuma tinggal lagi, macam mana kita nak proses benar ni lah. Boleh faham tak? Ha? kadang kena masjid kalau sampai di sana pukul 3 pagi, banyak masjid dah tutup. Takkan kita nak pergi masuk, maka ada wakaf dekat luar tu, ejah-ejah ejah lah kalau nak buat. Bukan kata mesti buat, tidak. Cadang. Ha? Boleh. Bukan kena, boleh. Dan kemudian betapa bila mana kita bergerak daripada satu tempat ke satu tempat, perkara yang perlu untuk kita usahakan kita lawati adalah masjid di tempat yang baru kita sampai. Bukanlah dia punya shopping komplek, tempat jual kapek murah, pinggan seramik, beli tiga serangkai ke, apa nama, kain batik, cak semut, kedah dah tak, bukan yang tu. Yang penting pi tengok dulu kapek masjid dekat tempat yang kita baru sampai. Yang penting kita pi dulu tengok kiblat dekat masjid yang kita baru sampai, dekat tempat baru tu. Dan itu antara sunnah yang kita boleh sempat sisipkan berkenaan dengan Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Terus kepada peristiwa Isra Mi'raj Nabi bila berlakunya peristiwa ini, baginda Nabi SAW secara perjalanan logiknya, logik manusia, Nabi telah merempuh satu perjalanan yang berkapasiti kejauhannya 1,239 km dari titik ke titik. Maksudnya direct line, Majidil Haram, Majidil Aqsa, kita buat garis lurus, dia akan dapat 1,239 km. Baik. Kemudian, hari ini punya kemampuan teknologi pengangkutan yang biasa. Kalau tuan-tuan pergi naik kereta. Daripada Masjidil Haram nak pergi Masjidil Aqsa. Perlu menempuh perjalanan sejauh 2066 km. Mengambil masa kurang lebih 35 jam. 35 jam. Drive. Tapi lal perang. Ada masalah sikit dekat Palestin, Ada isu di Palestin, maka nanti tentu akan lalu dekat satu terusan tantulah aku naik feri panjang perjalanan itu 2066 km dan nak ambil masa 35 jam perjalanan sekarang bagaimana dengan kemampuan teknologi pengangkutan di zaman nabi unta standard puspakom 40 hari p bukan pi balik nak pi itu ke palestin sekali pi bergerak daripada Mekah nak pi ke palestin nak pi ke masjidil aqsa 40 hari Baru sampai. Kalau naik unta merah, boleh lapi 30, 30 hari. Dan kalau pi balik, dah ambil masa 2 bulan. Kalau unta besar, 80 hari. 2 bulan lebih. Dan bila mana Nabi SAW balik pulang daripada peristiwa Isra' al-Mi'raj, pagi itu kata sedetena Aisyah, Nabi SAW duduk di depan rumah dan Nabi SAW melihat ke bahagian luar rumah. Ketika tengok di luar tu datang Abu Jahal. Abu Jahal mai. Abu Jahal mai dia tengok Nabi satu macam eh kan. Dia tengok Nabi, "Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada berita apa-apa Nabi adalah seorang nabi. Bila sebut kata nabi apa nabi? Nabi adalah penyampai berita daripada kalimah naba. Naba tu berita. Bila sebut ada surah An-Naba, An-Naba berita besar. Yang menyampaikan berita tu nabi. Dan Abu Jahal pula dia ada satu bukan Abu Jahal lah kita pun akan kena ada jadi lagu tu juga. Dia suka tanya berita. Kalau dulu mudah lah kan. Dulu kita mudah jumpa orang macam ni. Dia lalu depan rumah dia tanya hari ni ada berita apa? Hari ni ada cerita apa? Kan? Selalu gitu. Abu Jahal pun macam tu juga. Jadi yang duk panggil lagu tu kena check semua. Kan? Kok-kok dia mewarisi ke apa-apa. Jangan duk gelut sangat. Cuma dia bila tanya dekat Nabi ada cerita apa ya Muhammad? Nabi SAW kata tak ada. Cerita apa? Cerita dia semalam aku pergi ke Masjidil Aqsa, kemudian naik ke langit, cerita semua dan balik malam ni. Abu Jahal terkejut. Abu Jahal tanya, "Bila kamu pergi ke Masjidil Aqsa semalam?" "Balik semalam." "Dak dak. Masjidil Aqsa kan? Masjidil Aqsa. Ya, Masjidil Aqsa. Bila pergi?" "Semalam. Balik bila?" "Semalam." Dalam riwayat riwayat Al-Maktum, kitab al Maktum kitab menyebutkan riwayat Ibn Sa'ad. Abu Jahal menahan ketawa. Dia tak mau gelak. Dia dengar benda tu dia nak gelak ah. Pasal benda tu tak masuk matematik, tak masuk logik, tak masuk fizik, tak boleh masuk. Geng-geng sains dia tak boleh terima. Orang yang guna otak relevanisasi ni, materialisme, golongan-golongan yang hanya menghadap kepada kebendaan mesti pada sekadar kadar tertentu, prinsip-prinsip tertentu maka depa tak boleh berin. Dia kata biar betul. Tapi Nabi uh, Nabi SAW teruskan cerita. Abu Jahal ni bila dia dengar dia tahan gelak. Bila dia dengar dah habis, dia kata dekat Nabi SAW, Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, benda ni benda besar ni. Eh. Dan kalau boleh, mau tak aku bagi dekat kamu satu platform untuk kamu ceritakan kepada seluruh orang Mekah. Nabi tak dibenarkan berceramah di Mekah tuan, tuan Nabi masa zaman tu, Abu Jahal ni dia ahli majlis Darun Nadwah. Ahli majlis Darun Nadwah. Dia nama dia Abdul Hakam. Nama betul dia Umar bin Hisham. Sebab tu dalam uh, waktu ketika mana khabab mendekat kepada Sayyidina Umar Al-Khattab. Selepas dia tibai adik ipar dia. Di rumah adik adik dia Fatimah bintul Khattab. Kata khabab bin Ad. Sesungguhnya doa Nabi hari Khamis malam Jumaat yang lalu telah dimakbulkan. Apa doanya? Dalam satu riwayat sebut Allah ma'izal Islam bin Umarain. Ya Allah kuatkan Islam dengan dua Umar pada tahun ke-6 kenabian tu. Jadi bila sebut kata Umar, satu Umar Al-Khattab, satu lagi Umar bin Hisham ataupun Amru bin Hisham. Nama betul dia. Orang kan selalu confuse Abu Jahal dengan Abu Lahab. Abu Lahab ni pak menakan Nabi. Abu Jahal tak ada kena-kena. Dia Bani Makhzum. Abu Jahal ni Bani Makhzum. Nabi Bani Hashim. Ada tiga Bani utama yang popular lah di Mekah waktu tu. Antaranya adalah Bani Hashim, Bani Makhzum, Bani Umayyah. Jadi dia rival. Bani Makhzum dengan Bani Hashim ni rival. Tambah pula Abu Jahal ni dia duduk dalam dalam nadwa, dia tak boleh nak ambil apa nama majlis yang jaga uh, dan juga rifah dah. Yaitu bagi makan minum orang buat haji. Dia nak sangat benda tu tapi tak dapat. Yang tu dapat kat keturunan Bani Hashim. Jadi Abu Jahal ni dia memang tak bagi Nabi untuk ceramah. Nabi pun ceramah kecil-kecilan ni lah. Kalau zaman kita ni Google Meet lagu tu ya Kan? Buat di rumah Sayyidina Bakar. Buat di rumah Arqam bin Abi Arqam. Tapi hari tu, hari tu, pagi tu Abu Jahal kata aku akan bagi kat kamu platform yang utama, pentas utama TV1. Duduk tak mana? Hijir Ismail dekat dengan lengkung berdekat dekat dengan Kaabah. Maka Nabi satu orang yang ada sifat tabligh. Teruja Nabi sebab mungkin inilah waktunya Allah Taala nak menzahirkan keimanan kepada semua orang Mekah. Maka Nabi SAW dijemput oleh Abu Jahal, diiringi oleh Abu Jahal sampai ke kawasan Hijir dan Abu Jahal pula promoter. Dia yang duk hantar dalam grup WhatsApp ni. Dia yang duk bagi tahu kat orang ni, "Mai mai mai dekat Kaabah ni. Muhammad SAW akan ceritakan satu benda yang amazing, satu benda yang spektakular, satu benda yang awesome, satu benda yang betul-betul dahsyatnya, tak ranjau." Hampa pekat main rimpun buang depan ni. Dan orang terkejut sebab yang promote ni Abu Jahal. Rival yang memang tak pernah langsung bagi ruang untuk berikan peluang pada Nabi untuk bercakap. Abu Jahal tiba-tiba pula tolong promote. Dan kalau ada orang tanya siapakah penganjur ceramah Isra Mikraj pertama di dunia? Abu Jahal. Pasal dia lah yang panggil Nabi untuk ceramah pasal Isra Mikraj. Kemudian bila mana Nabi mula bercerita, Abu Jahal dah standby sebab dia dah dengar lah. Dia duduk standby. Dalam riwayat Saidatina Aisyah kata, berapa ramai orang yang telah pun murtad bila mana mendengar perkataan Nabi. Di kalangan orang yang dah beriman. Sebab apa? Sebab ketika Nabi memulakan percakapan. Nabi mulakan kalam. Orang-orang Islam dah mula rasa uh, teruja. Sebab Nabi tak boleh cakap di kalayak dalam waktu yang begitu panjang. Dan inilah momen dia. Inilah waktunya untuk Nabi sampaikan kebenaran. Dan mereka merasakan dengan asbab itu nanti akan ramai orang beriman. Tetapi bila mana Nabi ceritakan tentang perisau Israel Mi'raj yang ditandakan daripada perjalanan Masjidil Haram Masjidil Aqsa kemudian naik ke langit turun pula balik pula maka di kalangan umat Islam ramai di kalangan mereka telah menepuk kepala mereka Lepas pakai tepuk kepala ketawa lah nabi duk cerita benda tu orang kafir quraish buat apa pula orang kafir quraish gelak ketawa sambil menepuk-nepuk tanah nak abak kata benda tu terlalu lawak benda tu terlalu tak masuk akal dan mereka dah mula menggelarkan Nabi SAW. Sudah pun gila. Dia berkata Nabi ni tak betul dah. Nabi ni sakit teruk dah ni. Dan disebabkan itu. Bila mana diletakkan situasi keadaan itu. Nabi masih lagi berdiri di hijir. Abu Jahal duduk. Di kalangan orang-orang kafir Quran juga orang Islam. Dan dalam waktu yang sama. Saya nak Bakar tak ada dekat situ. Maka Abu Jahal menyatakan hari ini. Agama Muhammad SAW pasti akan lenyap. Muhammad tu sendiri orang akan lupa. Sebab dia dia bertemu dengan Nabi ni lama tuan-tuan, Abu Jahal ni. Perangai dia cukup tak elok. Nabi panggil dia Abu Jahal. Orang Arab panggil Arab Quraisy panggil dia Abu Al-Hakam. Sebab apa? Macam kita sebut hari tu, sebab dia membunuh Sumayyah binti Khayyat. Bapa Kaidah Abu Abdul Hakam bapa cerdik. Tapi pasal dia bunuh Sumayyah binti Khayyat radallahu anha, dalam satu bentuk pembunuhan yang begitu sadis, maka Nabi gelar kat dia bapak bodoh. Dia bukan bunuh yang biasa-biasa yang biasa orang nampak. Orang selalu tikam dekat jantung, belah dada ke apa, -apa ke Dia jolok tombak daripada celah celahan kaki, daripada celahan kangkang sampailah dalam satu riwayat sebut sampai ke kerongkong Sumayyah binti Khayyat. Dan perkara itulah menjadi tandaan awal gelar panggil kepada Abu jahal oleh baginda Nabi SAW. Dan kedua kata ulama disebabkan dia ni digelar sebagai Abu Jahal daripada Abu Hakam. Sebab walaupun dia cerdik, dia ni adalah satu orang yang dikira sebagai pencinta, bukan pencinta, peminat Al-Quran. Abu Jahal ni, walaupun dia ...mangkap macam tu, tapi dia peminat Al-Quran. Dalam rekod disebutkan, dalam riwayat disebutkan, dia antara tiga orang yang suka duduk skodeng, skodeng lah noh, Suka duk intai Nabi duk baca Quran di rumah ketika Nabi ada halakah. Antaranya adalah Abu Sufyan, Akhnaz bin Shuraiq dan seorang lagi adalah Abu Jahal. Lepas nanti mai keliling rumah Nabi. Tapi lepas tak jerembak. Cuma satu malam tu bila lepas duk mai dan bila mana Nabi SAW -sang sedang dalam riwayat menyebutkan Nabi sedang ada orang tengah duk intai-intai maka Nabi berdehem dan mereka bertaburan lari. Bila lari itu berentuh hang aku. Bila berentuh pakai tengok lah. Hang, hang, hang. Hamai orang. Dia kata aku saja lah main. Mana saja. Lepas ni jangan jumpa dah sini. Kita jangan main lah. Ni malam lah. Esok malam main lagi. Lusa malam main lagi. Bila balik jerembak sekali. Last sekali Akhnas bin Shurek tanya. Abu Sufyan tanya dekat Abu Jahal. Weh Abu Jahal. Pada pandangan kamu adakah Muhammad ini kazib? Adakah dia pendusta? Kata Abu Jahal. Dia ni setakat yang aku kenal. Dia bukanlah satu orang yang menipu. Muhammad tak pernah menipu. Tetapi Kenapa? Kata Abu Sufyan, kenapa kamu menentang dia? Masalah dia. Keturunan Bani Hashim bila buat baik, kami keturunan Bani Mahzum pun buat baik. Bani Hashim bagi orang susah makan, kami pun bagi orang susah makan. Bani Hashim bantu ibu tunggal, kami bantu ibu tunggal. Bani Hashim sayang anak yatim, kami sayang anak yatim. Tapi pasal apa? Tak ada ruang untuk kami pegang majlis yang ada dalam urusan bagi makan minum orang buat haji. Yang tu dia punya target. Dan yang keduanya yang digeram sangat dekat Nabi SAW adalah kerana daripada keturunan Nabi daripada Hashim, Abdul Muttalib, Abdullah sampailah kepada Nabi SAW mereka semua adalah orang yang baik-baik kemuncaknya bila Nabi SAW memperakui dirinya adalah Nabi kata Abu Jahl keturunan Bani Makhzum nak mengaku lah. boleh faham tak? keturunan Bani Hashim ada Nabi Bani Makhzum nak ada apa? Dan kalau Abu Jahal kata, kalaulah dia pun mengaku Nabi, siapa nak percaya? Dia pun tahu. Hanya penyamun, kena penyamun. Dia pun tahu orang takkan mengaku, kata dia Nabi. Jadi sebab itulah, dia bermusuh dengan Nabi SAW sepanjang hidupnya. Dan ketika mana, Abu Jahal sudah pun ketawa, seronok melihat situasi yang begitu merungsingkan umat Islam pada waktu itu. Ada satu orang, pembesar Quraisy kata dekat Abu Jahal, Wahai Abu Jal, kenapa kamu ketawa? Oh kata gelak ah ha? pasal agama ni nanti akan ruyuk lagu kan. Muhammad sendiri pun akan hilang, orang takkan takkan ingat dah, orang akan lupakan dia sebab dia cakap benda yang mengarut. Benda yang tak boleh masuk akal ada ke pula? Satu malam yang boleh settle Mekah Pika, Baitul Maqdis, balik juga malam tu. Benda ni tak betul ni. Kan? Sebab apa benda tu mendapat reaksi yang begitu hebat sehingga kan kata apa nama ni Syekh Safiuddin Mubarak Furi orang kafir Quraisy pada waktu tu lepa tak tumpu pada perkara berkaitan dengan mi'raj bab naik langit tu lepa tak mau tahu lepa duk tumpu dekat Isra Allah daripada Masjidil Haram Masjidil Aqsa kenapa sebab Allah dah tandakan orang Quraisy ni sifat depa adalah expert dalam bidang logistik li fi quraish ila fihim orang quraish ni kebanyakan mereka kalau kita ambil batu baling dekat tengah-tengah orang Quraisy, batu kita akan jatuh di atas satu orang pedagang. Orang yang dok biasa keluar untuk berdagang. Jadi depa begitu expert dalam jalan perdagangan daripada Mekah ke Syam, Mekah ke Yaman, Mekah ke Habsyah. Tiba-tiba Nabi SAW jengwe dalam keadaan mengatakan perjalanan itu cuma mengambil masa sebahagian daripada malam. Maka mereka marah. Ha? Tak boleh. Ha? Benda tu mengganggu konsentrasi fikir mereka. Mana boleh buat? Kami yang habis otai pun tak pernah buat benda lagu tu. Macam mana hang boleh buat ni? Lepas tak puas hati dekat situ eh. Bab langit pun tak ambil tahu. Maka bila pembesar ni tanya dekat Abu Jahal. Abu Jahal mengatakan betapa hari tu juga. Umat Islam takkan ada lagi dah di Mekah. Dan dia akan mampu untuk mendapat apa yang diidamkan. Namun pembesar yang menegur Abu Jahal mengatakan. Takat yang duk ada, yang duk tak puas hati dekat Nabi, yang duk depan ni tak percaya dekat Nabi, yang murtad apa semua ni. Kalau takat ahli jawatan kuasa biasa-biasa, baik tak payah. Ha? Kan? Kalau kata hang nak betul-betul benda ni settle down malam ni, clear cut, hang kena settlekan satu orang. Siapa dia? Abu Bakar bin Abu Qahafah radhiyallahu an. Dia kata Abu Bakar mana? Abu Bakar tak main pagi tu. Abu Bakar ada di rumah. Rumah Sayyid Abu Bakar di mana? Depan dengan Kaabah, kawasan dekat dengan tapak Hotel Hilton. Tapak Hotel Hilton tu, tapak tu, hak tu tapak Sena Bakar. Jangan duk tengok kat atas, hak tu hotel. Ni tapak tu. Lah. Bila sebut kata Abu Bakar tidak ada pada pagi pertemuan itu, maka Abu Jahal bergerak pi ke rumah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Sampai rumah Sayyidina Abu Bakar, Abu Jahal pun berjumpa dengan Sayyidina Abu Bakar dan diceritakan balik. Dia cerita balik daripada A sampai Z tanpa menambah nokokkan sedikit pun. Dia cerita balik benda yang Nabi cerita kat dia. Dan sebab tu kata ulama orang yang pertama menyampaikan berita dan cerita tentang Isra' wal Mi'raj kepada Sayyidina Abu Bakar adalah Abu Jahal. Jadi dia pegang dua podium lah. Satu menganjurkan ceramah Isra' Mi'raj peringkat Mekah. Satu lagi menyampaikan berita Isra' Mi'raj kepada Sayyidina Abu Bakar. Dan bila jumpa Sayyidina Abu Bakar, dia cerita sampai habis. Maka ditanya kepada Sayyidina Abu Bakar. Adakah kamu percaya Wahi Abu Bakar? Abu Bakar kata ya percaya. Naam percaya biar betul jadi nak tahu betul tak betul tak tenggelam timbul kita akan sambung selepas daripada azan dan insya insyaAllah kita akan kembali selepas daripada ini sebab itu bila mana ditanyakan kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an yang masa itu masih lagi digelar dengan Sayyidina Abu Bakar belum mendapat kalimah as-siddiq Sayyidina Abu Bakar menyatakan na'am dan apa balasan jawapan balas kepada orang Quraisy dalam dua riwayat disebutkan yang pertama kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an kepada orang Quraisy wahai Abu Jahal sesungguhnya kalaulah perkara langit datang bertemu dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun aku percaya apatah lagi perkara nabi bertemu dengan benda di langit lagi aku percaya boleh faham malaikat segala makhluk yang ada di langit itu datang berteluku bertemu dengan nabi dan Sayyidina Abu Bakar percaya wahyu yang diturunkan melalui setiap lapisan mutawatir sampai kepada Nabi SAW juga Sayyidina Abu Bakar percaya. Tambah pula Nabi nak pergi ke langit. Yang tu satu benda yang small the pieces untuk percaya. Dan yang kedua disebutkan lagi oleh Sayyidina Abu Bakar dalam riwayat yang lain. Betapa kata Sayyidina Abu Bakar, wahai ahli Quraisy, wahai orang Quraisy, kalaulah di hadapan aku ada satu dinding yang berwarna hitam dan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam menyatakan padaku dinding itu berwarna putih. saya yang benar adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan yang menipu adalah mata aku. Boleh faham? Tingkat kebenaran yang ada pada satu batang tubuh yang bernama Abu Bakar bin Abu Qafah radhiyallahu an. Dan lepas pertemuan dengan Abu Jahal apa Abu Bakar buat? Sayyidina Abu Bakar bergegas keluar daripada rumah, tinggalkan perkumpulan orang Islam dan juga sebahagian daripada orang yang tak Islam yang kembali memberikan sokongan percaya kepada Nabi di kalangan umat Islam. Yang kafir pula lepas jadi penin. Pasal orang yang lepas harapkan bakal menjadi batu loncatan untuk ranapnya Islam, rupanya tidak ada masalah dengan perkara yang luar daripada otak fikir. Dan ketika mana Sayyidina Abu Bakar? membelah lautan manusia yang mengerumuni di depan Nabi di bahagian hadapan Hijir Ismail. Diperhatikan Sayyidina semua orang sedang berbisik-bisik dengan dengungan mengumpat Nabi SAW. Dengan perkataan fitnah kepada Nabi SAW. Mengutuk ngata kepada Nabi SAW. Mencerca maki kepada Nabi SAW. Dalam keadaan mereka ramai, mereka duduk, tak, duduk kata Nabi gila, mereka duduk kata depan Nabi. Nabi SAW yang berdiri di Hijir Ismail cuma berdiri tunggu tengok saja. Dan saya Abu Bakar bila dia nampak benda tu. Daripada jauh. Dia panggil Nabi SAW. Ya Rasulullah. Semua yang ada depan Nabi. Yang sedang duk cik-cik. Yang sedang duk bercakap. Duk mengumpat. Duk kata. Duk kutuk Nabi. Tercengang. Dan mengalihkan pandangan mereka. Tertumpu pada Sayyidina Abu Bakar. Dan sebab itu kata ulama. Sayyidina Abu Bakar. Adalah orang yang memadamkan fitnah. Di hadapan Nabi. Di pagi 28, 27 jam. Dan ketika mana Sayyidina Abu Bakar berjalan menuju kepada Nabi, semua mata mengikut melirik ke arah Sayyidina Abu Bakar. Sampailah Sayyidina Abu Bakar bertemu dengan kekasihnya, Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam di Hijir. Maka kata Sayyidina Abu Bakar, "Ya Rasulullah, sesungguhnya aku percaya dengan apa yang engkau sampaikan. Segala apa yang engkau hadapi, segala apa yang engkau lalui. Cuma kata Sayyidina Abu Bakar, "di kalangan kita orang Quraisy ini ada yang baru balik daripada kafilah perdagangan yang baru datang daripada Syam yang memang baru balik daripada Palestin yang memang baru balik daripada Hauran yang memang baru balik pada Majlis Aqsa jadi kalaulah boleh kita panggil mereka ni untuk mereka bertanya kepada engkau mendapatkan penjelasan yang sebenar-benar jelas adakah benar yang engkau pergi itu Majlis Aqsa bukan tak percaya melainkan untuk tambah yakin dan memecah segala macam tuduhan buruk dan jahat yang mereka lakukan kepada Nabi itu. Maka Nabi SAW silakan. Nabi kata silakan. Kemudian Sayyidina Abu panggil. Siapa yang baru balik daripada kafilah, kafilah pedagang daripada Syam baru ni? Maka bangkitlah beberapa orang. Dari wak sebut adalah berbelas orang. Jumpa Sayyidina Abu Dan Sayyidina Abu buat deal dengan mereka. Sayyidina Abu kata. Lah ni. Hampa tanya dekat Nabi SAW. Nabi Muhammad SAW benda berkaitan dengan Majlis Al-Aqsa sebab hampa bawa balik kan hampa bawa balik hampa pun bawa balik sebulan sebab perjalanan dia kan sebulan hampa bawa balik sebulan mestilah benda yang ada kat Majlis Al-Aqsa tu sebulan kekal lagi lah tak berubah mana maka mereka akan kata okey, kami boleh tanya dan kalau Muhammad SAW memberikan jawapan yang benar hampa kena mengaku benar dan kalau Muhammad memberikan jawapan yang salah hampa kena kata salah deal deal Maka Nabi SAW pun bersetuju dengan situasi itu. Maka kata Nabi SAW, Allah tajallikan penampakan penuh menjadi aqsa di hadapan Nabi SAW. Satu demi satu soalan dilontarkan kepada Nabi SAW. Pokok di sekitar Masjidil Al-Aqsa, apakah warna dinding kota Baitul Maqdis, apakah ada kain yang menutup di kawasan depan pintu masuk, Apakah yang ada di dalam sekitar kawasan Masjid as aqsa Nabi jawab tuntas, jelas satu demi satu demi satu. Domino kejatuhan, kerapuan, kesyirikan akhirnya menyembam dan tersungkur di hadapan Nabi sallallahu alaihi Tak mampu untuk mereka menegakkan leher lagi di hadapan Nabi melainkan mereka tersipu-sipu, malu di hadapan Nabi kerana sesungguhnya Muhammad yang kita kenal ini sememangnya dia masih Muhammad Al-Amin. Satu orang yang tidak pernah berdusta dan kemudian kata Nabi sallallahu alaihi walaupun dah berselera orang kafir Quraisy orang yang beriman kemudian goyang kembali balik beriman depa duduk dalam keadaan dah mula celaru dan serabut sebab benda yang Nabi sebut adalah benda benar dan tak ada siapa boleh petikai dan semua setuju benda yang Nabi sebut itu adalah tempat yang sama mereka pergi iaitu kawasan Baitul Makdis. dalam keadaan riuh suasana fikir benak mereka untuk mencerna benda tu nak logikkan balik betul tak betul ke debuk nabi kata wahai quraish ada satu benda aku nak ceritakan dan nak sampaikan kepada kamu nabi memberikan satu tamparan tempeling yang begitu hebat nabi kata apa nabi kata sesungguhnya dalam perjalanan isra aku pulang ke majidil haram ketika mana aku berada di atas burak bersama dengan jibril di bawah perjalanan aku itu Aku dapati ada satu kafilah pedagang yang bergerak daripada Syam menuju ke Masjidil Haram. Nabi duduk Burq view, bukan bird view, Burq view. Nabi duduk atas Nabi nampak ada kumpulan pedagang yang sedang bergerak dan Nabi kata kumpulan ni masa aku jumpa ketua kafilah pedagang ini, eh, bukan ketua kafilah, unta yang mengetuai kafilah itu adalah unta yang diikat dengan tali berwarna merah. Dia sopa geng pala lori kat lah. Kan? Ada lori pala purple. Kita tahu lah dia ni ambil tanah merah belah guak pau. Ha, ni lori kepala orin. Dia ni ambil tanah merah belah apa nama ni kawasan Mantan Pasir. Ha, ni dia ambil belah juru. Lori dia kepala pink. Contoh lah. Ha, ni pun ada orang kafilah pasal nak tahu geng-geng ni. Kafilah pedagang. Jadi Nabi kata kumpulan pedagang ni ketika aku nampak mereka sedang tercari-cari unta mereka yang hilang. <tuh> Dalam malam waktu malam kan. Kemudian Nabi kata dari atas Nabi nampak unta tu duduk tak mana. Nabi pun laungkan suara kepada kafilah pedagang ni dengan Nabi kata, "Wahai fulan, sesungguhnya unta kamu berada di lembah fulan. Pergilah kamu mendapatkan unta kamu di lembah tersebut." Dan kata Nabi, kafilah yang duduk di bawah ni mendengar apa yang Nabi sebut dan mereka terus menuju ke lembah yang Nabi sebutkan. Dan mereka menemukan unta mereka dan mereka meneruskan perjalanan datang ke Masjidil Haram dan rombongan ini kata Nabi bakal tiba tiga hari lagi boleh faham situasi dia orang Mekah macam mana dia pun punya rasa sebab macam tunggu Shopee Pay you. Shopee Pay Day pukul 2 pagi akan ada jualan gila-gila punya dahsyat kau-kau punya diskaun kan pakai duk tunggulah lain-lain pukul 1.50 lena Jaga pula dah habis dah padam muka. Kan? So pakai duk tunggu tiga hari bang. Sini punya merengkam duk tunggu ni bila nak sampai. Dalam waktu yang sama depa pun ego. Boleh saja depa keluar pi cari. Tapi tak mau ah. Kan? Pasal arrogant, belagak, ignorant, menolak. Lepas ego tinggi. Mangkak betul bok ni. Kemudian bila mana mai hari ketiga, secercah cahaya pagi melangkaui seluruh kota Mekah berpusu orang Mekah menuju ke kawasan pintu di bahagian utara sekitar Juhfah di kawasan bahagian utara menghadap ke Madinah di hujung riak-riak Fatah Morgana nampak bayang-bayang yang muncul dan mereka itulah pedagang yang ditandakan oleh Nabi kerana apa? kerana unta yang jadi kepala yang jadi kapla tu diikat dengan tali berwarna merah dan akhirnya ketika mana kafilah pedagang ni mendekat tak tertahan rasa rindu bergemersik rasa untuk mendapatkan maklumat dan juga jawapan yang paling padu. Maka mereka berumun keluar mendapatkan kafilah pedagang. Dan mereka terus bertanya, adakah kamu pedagang daripada Syam? Ya. Adakah kamu ketika dalam perjalanan telah hilang unta kamu? Ya. Adakah ketika mana kamu sedang mencari unta kamu, kamu mendengar suara dari langit menyatakan unta kamu berada di lembah sekian-sekian? Ya dan kamu ikut suara tersebut ya dan kamu jumpa unta kamu ya dan kamu tahu tak suara siapa tu dia kata Mana lah nak pergi tahu? dia tak cakap gedahlah dia cakap Arab ha? dia kata, tak tahu kami tak tahu suara siapa cuma kami tahu suara tu bagi tahu unta kami ada dekat tempat sini sekian dan kalau kamu nak tahu suara itu adalah suara Muhammad sallallahu alaihi wa wa wasallam dan akhirnya orang kafir Quraisy mereka terduduk dan tak boleh nak buat apa tapi yang tak beriman tetap juga tak beriman yang ada pun semakin tambah imannya di kalangan orang yang sudah pun beriman kepada Allah Subhanahu wa taala sebab itu daripada awal kita sebut bingkisan Isra wal Mi'raj bukan perkara yang boleh diakalkan tak mampu untuk diakalkan setidaknya kita ambil pada beberapa portion-portion tertentu dalam figura besar Isra wal Mi'raj tak payah kita ambil kata Isra' wal Mi'raj, Nabi tandakan dengan bantuan Hayat. Nabi bagi tahu kat kita, Nabi diperjalankan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan ati itu, dengan dinaikinya Burak. Burak ni pula mendapat satu perkara, satu satu tumpuan utama untuk diperbincangkan di kalangan para ulama. Bukan takat zaman kita, sejak daripada dulu. Bahkan peristiwa Isra' al Mi'raj ini kalau kita tengok secara sekali lalu Antara benda yang disebutkan juga menjadi inspirasi kepada Ibnu Sina dalam usaha dia untuk menjalankan satu proses pembedahan pertama di dunia berdasarkan peristiwa syaqqu sadr yang berlaku ke atas Nabi sebelum dilakukan Isra wal Mi'raj. Kan ada belah dada Nabi sebelum Isra wal Mi'raj. Ibnu Sina teruja dan terinspirasi untuk jadi orang yang mengkaji macam mana nak bedah dan bagaimana alatan pembedahan itu akhirnya di, -enrich di enrichment, diperkayakan dan dibelupkan oleh ulama selepas daripada Ibnu Sina. Begitu juga dengan Ibnu Firnas, Abbas Ibn Firnas yang hidup pada sekitar tahun 800 Hijriah. Dia pula terinspirasi dengan perkara yang disebutkan tentang buruk. Sehingga dia mampu untuk menakul ayat Allah pada surah Al-Muq ayat yang ke-19 yang menceritakan pada satu kalimah wayak bidn berkenaan dengan adakah kamu tidak melihat burung yang terbang di udara siapa yang menahan dan usaha ibnu firnas ini berjaya mampu untuk mencipta prototipe... penerbangan manusia pertama dialah yang mula bubuh bulu bulu burung dekat satu kerangka yang dia buat dan akhirnya dia naik di atas bukit dan dia try terbang dan akhirnya dia berjaya jatuh berjaya jatuh tapi dalam beberapa kali usaha dia, dia sempat untuk terapung ataupun tertahan di udara untuk beberapa sekian. Dan itu adalah kejayaan bagi Ibn Firnas. Yang akhirnya seribu tahun selepas pada itu, baru muncul satu nama yang digegak gempitakan di seluruh dunia. Iaitulah James Wright bersaudara. Saudara siapa pun kita tak tahu. Kita pun pulun, James Wright bersaudara. So macam kita lah saudara dia. Sebab itu bila sebut tentang isu berkenaan buruk, antara benda yang perlu untuk kita usahakan faham Isra wal Mi'raj seluruh komponen yang berlaku bukan takat menceritakan tentang pembinaan watak salat perjalanan nabi bertemu dengan para nabi nabi bergerak daripada Masjidil Haram menaiki Buraq ke Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha melalui setiap lapisan langit bayangan penampakan yang nabi nampak segala benda yang diperjelaskan oleh malaikat Jibril tidak takat itu tetapi sekecil-kecil skru pembinaan watak Isra Mi'raj telah pun dikaji lumat oleh ulama terdahulu di kalangan ulama Islam. Sebutkan saja Al-Biruni, Al-Khawarizmi, Khazin, Al-Jazari. Mereka adalah orang yang juga terinspirasi dengan peristiwa Isra' al-Mi'raj. Kerana apa? Kerana Nabi telah diperjalankan oleh Allah Azza wa Jalla wa'ala dan disebabkan oleh itu, ia menjadi satu challenge kepada umat Islam untuk mencari jalan kalau tak mampu untuk disamakan dengan Nabi dan pastinya takkan sama mereka adalah orang yang menapak di tangga-tangga terawal untuk sampai ke kemuncak dan sebab itu daripada bingkisan inilah akhirnya umat Islam pernah duduk dalam satu tahta kegemilangan pendidikan teknologi sains dan juga segala-galanya dan hari ini yang jadi pelik dia masyarakat kita tak minat dengan sains <tuh> dia cuma minat sains dekat tu je ya. tu sains tu dia minat kalau kata main lalau ni dia tak nak mengaji sains. apa Ustaz? Kami duduk taman sini nak sign-sign tu lah. Surat nak nikah apa tu lah kan. Sign juga. Nak abang kata sign ni STEM dan juga STI. Uh, sign teknologi information dengan sign teknologi engineering matematik. Yang ni dua bantuan pelajaran. Dua aliran ni yang anak-anak kita tak apa nak tak apa nak syok. Dia tak apa nak suka pilih. Sejak pada tahun 2020 dalam satu artikel dapatan kajian daripada MASTI satu agensi daripada Kementerian Sains dan Teknologi Inovasi menyebutkan Malaysia akan mengalami uh, defisit saintis sebab kita bila nak buat negara maju setidaknya dengan kapasiti masyarakat Malaysia sekarang di Malaysia ni kita ada penduduk 33 juta bacaan draft pada tahun 2023 33 juta 17.5 adalah lelaki 15.9 adalah perempuan kita punya kedudukan saintis kita dengan ratio penduduk dia tak cun. Sebab target kalau nak jadi negara maju dia kena ada 500 ribu untuk setiap satu uh, untuk Malaysia ni dia kena ada 500 apa nama 500 ribu saintis barulah kita boleh dapat negara maju. Cuma masalah law ni untuk seluruh dunia Islam kita belum lagi mampu untuk menandingi Jepun. Seluruh negara Islam majoriti kita tak mampu lagi untuk ada sama macam mana Jepun. Jepun ada banyak mana? Jepun ada 5000 saintis untuk 1 juta orang. Jepun. Kan? Amerika dia ada 4000 saintis untuk 1 juta orang. Kapasiti per kapita dia tu 1 juta ada 4000. Malaysia tak sampai banyak tu. Kita masih lagi jauh dan akan mai satu zaman kita akan berada dalam kelompok negara kurang upaya teknologi dan kita akan berharap kepada teknologi daripada luar dan ini adalah satu benda yang berbahaya sebab kita akan ada bukaan lapangan untuk dikongsikan kepada peringkat luar daripada negara yang ini adalah satu benda yang susah sebab tu dalam kajian Masti dia sebut sejak tahun 2020 anak-anak kita cenderung untuk tidak sambung dalam aliran sains lebih banyak ambil benda-benda lain bila tanya nak jadi apa influencer influencer pun kena mengaji jugak bang takkan influencer viral 2 3 content saja tak payah yang tu kontang bukan content kontang kereta tu. Yang ni kita nak cari konten. Bila sebut kata sign sejak 2020, anak-anak kita tak minat. Bahkan sign tu dinampakkan sebagai satu benda yang susah dan sukar. Dengar fizik dia okey, kimia dia okey, biologi dia biol. Dia jadi satu macam ya. Bila sebut kata benda ni, ya, kita kena grooming balik anak kita, tengok pada sejarah Islam betapa umat ini telah meletakkan cop nama, kitalah mengungguli semua. Setiap kerangka ni yang ada, kamera, TV, kipas, semua ada tanda-tanda tangan daripada umat Islam yang terdahulu. Yang mereka cermati dan mereka menakul Quran pada bayangan perdana teknologi dan pendidikan. Tapi kita hari ini hilang benar tu. Bukan takat kita hilang, dah bahkan kita lupakan. Ada Quran tapi kita tak mau tengok pada naratif yang boleh membangkitkan, ledakkan, anjakkan paradigma masyarakat. Kita lebih tertumpu pada benda-benda yang yang boleh mempertembungkan kita dengan pihak orang yang satu lagi. Ha? dekat masjid pun kadang kena Isra merah dia bincang kalau kata cerita lah benda-benda berkaitan tu ya kan cuma kalau boleh nanti untuk Isra merah panggil astronomi kah baru kita akan nampak dia punya projektor tu lebih besar kita nak cerita berkenaan nebula kita nak cerita berkenaan dengan andromeda kita nak cerita berkenaan dengan, apa nama yang disebutkan visible uh, apa yang disebutkan sebagai universe coverable universe benda yang ada dekat alam semesta yang kita boleh nampak semua benda tu kalau kita nampakkan dalam kalangan anak-anak kita ia akan jadi satu benda yang yang hebat. Dan Isra Mi'raj sebenarnya adalah ibu kepada semua benda ni. Sebab tu bila perbincangan buruk sebelum saya terlupa. Buruk ini kata ulama setidaknya diambil daripada perkataan barqun. Barqun ini seawalnya kita akan jumpa dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat ke-20. Kalimah barqun akan muncul. Apa maksud barqun? Kilat. Bila sebut kata barqun kilat, kelajuannya bersamaan dengan cahaya. Kelajuan cahaya banyak mana tuan-tuan? Satu saat 300 ribu kilometer. Kurang lebih. Satu saat 300 ribu kilometer. Kalau dia bergerak dalam masa lima saat, kelajuan cahaya boleh mengelilingi bumi 37 kali. Yang tu baru barkun. Tapi Nabi SAW sayang dekat kita. Nabi kata, binatang yang Nabi Tunggang tu burakun. Burakun. Ada alif sebelum qaf. Dan bila masuk alif, dalam mana-mana huruf Arab, dia akan memberi maksud tambah yang infinity. Dia boleh jadi banyak dan boleh jadi banyak sikit dan teramat banyak. Contoh, farahun gembira. Kalau farahun, farah amat gembira. Lebih banyak gembira dia. Barkun kilat, burakun lebih banyak dia punya kelajuan. Bahkan kata insinyur, satu orang insinyur daripada UTM, dia sebut apa? Kalau nak tengok balik kelajuan, kalaulah kita duduk pikir dan kita berhenti pada burak itu barkun, dan kita nak samakan dengan kelajuan burak. Kalaulah burak itu selaju yang dikatakan kelajuan barkun, maka burak perlu mengambil masa kurang lebih 8 jam untuk sampai di satu kawasan yang digelar Andromeda, di luar daripada lapisan langit. Dan dia perlu ambil masa 100,000 ribu tahun untuk sampai dekat satu kawasan yang dikatakan sebagai kawasan yang mampu untuk dicapai dengan kamera. Kamera yang diambil oleh James Webb tu, dia boleh pergi sampai dekat satu tempat tu. Kalau naik buruk-buruk ni, dia kena ambil masa satu ribu tahun. Dan benda tu takkan sama. Sebab Nabi pergi balik dalam masa yang begitu singkat. Kalau tuan-tuan bongkar dan juga tuan-tuan buka hadis, tuan-tuan akan jumpa betapa banyaknya riwayat daripada sahabat-sahabat kibar. Hadis tentang Isra' miraj begitu memberangsangkan setidaknya 16 orang sahabat besar yang meriwayatkan hadis tentang Isra' al-Mi'raj. Antara disebutkan satu hadis, Nabi sebut, ketika pulang daripada Isra' al-Mi'raj, Nabi pegang tempat duduk Nabi masih panas Agak-agak lama mana Nabi pisrah oleh Mi'raj Balik pegang tempat duduk Nabi masih panas Umuhani pula dalam perkataan dia Dia kata malam tu aku nampak Nabi tak pergi mana Yang Nabi cerita kata buka Bumbung pun semua tu Dia kata Umuhani kata Nabi tak pergi mana Dan yang ni lebih Mendatangkan gerun kita Sebab kita berusaha untuk faham Apa yang dilakukan oleh Penguasa kepada dimensi masa dan ruang Siapa? Allah Allah yang maha melakukan sesuatu hanya pada kaf dan nun Allah mampu mentadbir dan menentukan kadar yang lebih dahsyat daripada apa yang kita boleh fikir. Sebab tu bila saintis dia pun pening nak fikir. Dia kata kalau pun betul barkun itulah yang dikatakan sebagai buraq iaitu kelajuan cahaya maka dia perlu kepada 18 juta kali ganda kelajuan cahaya baru boleh dapat mungkin kelajuan buraq. Dan tak cukup dengan itu bila kita sebut berkenaan dengan perkara tentang burung dia juga sepatutnya menjadi satu uh, ledakan dan letusan rasa dalam diri kita untuk mengkaji dengan lebih banyak tentang kapasiti fizik, kimia, matematik dan sebagainya. Bagaimana burung bergerak? Adakah burung dia dia punya dia punya cara bergerak tu vertical take off macam mana drone? Dia naik atas lagu tu betul-betul bergerak lagu tu ke? Macam yang nabi sebut sejauh mana mata dia pandang kaki dia sampai. Kaki dia letak dekat taman mana dia nampak dan adakah dengan kita memandang ke langit itu, ketika mana buruk nampak di langit, dia akan sampai tu dekat tempat tu. Adakah wujud portal dimensi tertentu? Yang disebutkan adanya di Masjidil aqsa Yang juga disebutkan oleh Nabi SAW, Al-Ardu Mahsyar wa Mansyar. Yang mana dekat situlah dikoyaknya dimensi dunia kepada satu lagi dimensi yang kita tak boleh nak brain dengan akal. Sebab tu kembalilah beriman. Bertakwalah kepada Allah bagi pemuja-pemuja konsep keilmuan. Peganglah mana-mana prinsip yang kamu ada. Tetapi dalam bab Isra' wal Mi'raj hanya satu perkataan yang kita nak sebut iaitu lah sains satu sains bukan sihir. Tak kata sains tu sihir pula. Sains bukan sihir. Sains dia tetap ada hudud, dia tetap ada batas, dia tak lebih. Bagi sains, api itu sifatnya membakar, betul. Tetapi tidak bagi Islam. Kerana apa? Api tidak membakar Nabi Allah Ibrahim a.s. Begitu juga dengan proses dan juga progres Isra wal Mi'raj. Betapa Allah Subhanahu wa taala nak mendudukkan kita supaya kita boleh jadi rasa kita ni tak ada apa. Sebab tu bila orang men mencermati perjalanan Isra wal Mi'raj pada setiap sekuel perjalanan yang begitu hebat pada setiap kerangka struktur pembinaan watak Isra wal Mi'raj walaupun benda tu kecil walaupun benda tu sebesar satu hun sekalipun tapi kalau dia menghayatinya memahaminya menghadaminya nescaya dia akan jadi orang yang betul-betul sujud gerun tunduk pada Allah Subhanahu wa taala dan hakikatnya apa tuan-tuan hakikatnya adalah Allah nak bagi tahu kat kita apa pun yang kamu buat, kamu takkan mampu untuk mengalahkan apa yang Allah Ta'ala lakukan. Sebab tu orang yang faham Isra' wal Mi'raj, yang mengambil khasiat dan juga fadilat Isra' wal Mi'raj, mereka adalah orang yang akan merasai nikmat Islam itu sebenar-benarnya. Sebab tu kita selalu sebut, Islam ni apa dia? Islam itu, selain pada perkataan selamat, Islam bermaksud berserah diri. Betul, berserah diri. Bila sebut berserah diri ni dalam bahasa kita mungkin jauh sikit. Tapi kalau buka dalam bahasa Inggeris dia panggil surrender. Betul surrender. Surrender pula dalam maksud lain bermaksud kalah. Apa kalah? Kalah dekat sini apa dia? Kita kalahkan ilmu kita. Kita kalahkan logik kita. Kita kalahkan akal kita. Dan kita angkat kekuatan, keagungan dan juga kemuliaan Allah Subhanahu Wa Taala lebih daripada segala-galanya. Karena dengan ilmu kadang-kadang orang akan jadi mendabik dadak. Sebab tu kita selalu sebut ilmu yang baik ini menambahkan gerun dan tunduk. Ilmu yang baik ini akan membuatkan dia membesarkan Allah dalam hidup. Bukan membesarkan diri dalam hidup dia. Dan hidup kita carilah ilmu yang sebaik-baiknya. Iaitu ilmu yang membuatkan kita senantiasa mahu mendekat kepada Allah. Azza wa Jalla wa ala. Dan hakikat untuk kita mengisafi Isra' wal Mi'raj. Selain daripada batas perkara yang kita sebutkan tadi. Adalah betapa masyarakat kita perlu juga untuk belajar menguasai segala bidang capaian teknologi dan juga pendidikan. Walaupun kita dah pun jadi remaja purba barang mungkin, kita cuma ada cucu saja, ada anak lah seorang dua masih lagi tinggal di sekolah, encourage mereka, galakkan mereka untuk mereka jadi orang yang ceburkan diri dan juga bergelumang dengan aliran sains dan juga perkara yang berkaitan. Kenapa? Sayang, kalau kita pergi hospital tuan-tuan, <tuh> law ni pun kalau kata kita pergi anak-anak kita, bukan kata tak ada, ada. Tapi, tak tahulah, bila pergi tu jangan jumpa. Jangan jumpa. Kan? Kalau kata kita pergi dekat bahagian-bahagian yang uh, kritikal, benda-benda berkaitan dengan teknologi dan sebagainya, maka benda tu banyak didominasi oleh kelompok yang bukan Islam. Sedangkan kita adalah tuan tanah kepada ilmu. Kita adalah tuan tanah pada teknologi. Kita adalah tuan tanah kepada pendidikan. Tapi kenapa pendayung dipegang oleh orang lain. Sampainya juga dibawa oleh orang lain. Kita cuma duduk menunggu di darat. Pasal apa benda tu jadi lagu tu? Sebab kita masih lagi terkesima dengan pandangan dunia. Dan kita tak mau nak mengambil satu langkah drastik. Mengembalikan kegemilangan. Seperti mana kegemilangan yang pernah dikecapi di zaman Nabi SAW. Dan sebab itu tuan-tuan untuk yang terakhir ini. Bila kita mengambil kesempatan dalam menekuni peristiwa Isra' al-Mi'raj. Ada satu benda juga sebelum saya terlupa. Ada dalam satu forum antara Syekh Muzaffar Syukur dengan Datuk uh, Datuk Ustaz Badrishah di Negeri Sembilan. Bila mana Syekh Muzaffar dia beritahu, dia pun duduk fikir macam mana Nabi boleh menembus lapisan langit. Sebab lapisan langit ni, atmosfera ni dia ada banyak. Dia ada ionosfera, stratosfera, troposfera, macam-macam lah. -macam. Hemisfera tu bukan. Hemisfera tu bumi. Ini ni yang lapisan atas tu. Dia apa? Dia kena. Bila mana dia di. Uh, naik roket tu. Bila mana dia naik roket untuk keluar daripada bumi. Keluar okay. Dia perlu menempuh perjalanan sejauh 333 km. Dan setiap lapisan yang dia lepas tu. Dia akan memberikan kesan kepada kadar tujahan yang bakal dikeluarkan oleh bahan api pembawa roket. Boleh faham? Dia ada nos. Macam kita faham nos ha? Kita buka ahli sains. Kalau yang ahli sains tu lupa betul lah. Kalau kata ada malam ni. Bukan ahli sains borang. Hak ni sains betul ni saintis. Kalau kata roket ni dia keluar. Dia sampai satu lapis tu dia akan bus. Dia akan tekan lagi. Sampai satu lapis dia akan tekan lagi. Sebab nak lawan graviti bumi ni. Kalau nak lawan dia kena ada satu. Uh, satu uh, apa ni pengangkutan ataupun satu roket. Yang boleh mencecah kelajuan 28,000 km sejam. Baru dia boleh lawan graviti. Kalau tidak, dia jadi naik, point. jatuh balik. Dia net, jatuh balik. Pasal dia tak boleh lawan graviti bumi. Sebab tu bila mana dia main dekat satu tahap lapisan atmosfera, dia akan burstkan dia punya ledakan bahan api. Kemudian naik lagi. Kemudian keluar lagi. Keluar lagi. Keluar lagi. Dan bila benda tu berlaku, angkasawan yang duduk dalam tu, memang dekat-dekat sawan lah. Kan? Nama pun angkasawan kan? Bila duduk dalam tu, mereka kena pakai satu shoot yang sesuai dengan bahang yang bakal dihasilkan disebabkan oleh ledakan bahan api yang dikeluarkan untuk melepasi setiap satu lapisan atmosfera. Jadi, dia pun duduk fikir, Nabi pakai baju wah. Dia duk fikir, atau Nabi pakai baju wah, nak pergi ke sana. Sebab tu bila kita tengok balik dalam hadis, Nabi sebutkan badan Nabi dibelah, dada Nabi dibelah dan dimasukkan hikmah. Maka ini ulama mula berkomentar mungkin inilah aplikasi yang dimuatkan dalam tubuh Nabi SAW. Bahkan kalau kata naik dalam altitude tertentu, kadar oksigen dia akan drop. Setiap second dia akan drop. Contoh kalau kata naik, uh, tak payah duduk contoh lah. Gunung Everest kan sebagai contoh. Bila duduk dekat kemuncak 8848 tu, oksigen yang ada dekat kita, yang ada yang mampu untuk kita sedut adalah 1 per 10. Sebab tu kalau kata dia nak bercakap tu, tak payah duk tanya hobi lah atas tu. Duk atas tu kalau kita duduk telefon WhatsApp kot tak payahlah. Abang lepas ambil gambar lepas tu turun. Pasal merisikokan nyawa. Oksigen dia suka susah nak nak dapat pada waktu tu, sebab dia begitu sempit, altitude tinggi. Yang tu baru Everest 8848. Yang ni ni cerita dia nu 15 km tu. cerita dia 333 km. Aplikasi apa yang Nabi guna sampai boleh tanya dekat Jibril. Ya Jibril, itu apa? Ya Jibril, ini apa? Boleh faham tak? Boleh tak? Nah? Sebab kita, ahli sunnah wa jamaah kita berpegang. Nabi SAW bergerak dengan keadaan roh dan jasad. Kalau ada orang main dekat kita, dah, Nabi pi roh saja. Itu mu'tazilah, bukan ahli sunnah wa jamaah. Dan sebab itu, kerangkok ini, kena balik pada hakikat asal yang kita sebut awal tadi. Serenda. Sebab apa? Allah Ta'ala dah suruh serenda dah. Subhanalladhi. Allah jua lah yang memperjalankan Nabi SAW. Dengan kesucian Allah, kemuliaan Allah, keagungan Allah. Jadi jangan kita Cuba-cuba nak masuk untuk menyelit dalam perlumbaan paham dekat situ. Cukup tak kan? Kita ambil naratif yang paling bawah dan kita applykan dalam hidup. Yang ni kita usahakan. Dan paling tidaknya, pembinaan watak salat. Perlu untuk kita kemudi dengan rasa kita adalah orang yang sedang menjelajah seluruh alam semesta. Kerana apa tuan-tuan? Bila mana kita dah mula membesarkan Allah dan mengharamkan dunia kalimah yang wajib untuk kita sebutkan selepas daripada ayat pertama adalah bercakap dan bercerita tentang alam semesta kalimahnya adalah alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam tapi adakah kita rasa kita duduk di buruj tertentu ketika mana kita mula mengangkat takbir Ketika mana kepala kita ditundukkan untuk melakukan rokok, perpindahan pergerakan itu adakah kamu rasa asranya? Allah yang mengizinkan kamu untuk rokok. Berapa ramai orang yang akhirnya ketika mana sujud tidak lagi bangun. Allah mempersiapkan dia untuk mati dalam keadaan bersujud pada Allah Subhanahu wa taala. Adakah kau rasa benar tak? Macam mana kita nak datangkan tampilan ini mengisi setiap ruang pelusuk kalbu hati kita. Sebab apa? Sebab kita main solat semata-mata untuk mencukupkan waktu. Ini isu dia. Tapi kalau kita merasai setiap perjalanan Nabi dalam perisua Isra' dan Mi'raj merentas benua bumi, meledakkan lapisan langit Allah setiap loka dan tujuh petala, Nabi SAW berada dalam lingkungan kebaikan Allah SWT, maka kita akan boleh menakluk Setiap pergerakan solat kita Bukan hanya pada dasar 13 rukun Tetapi pada setiap kunjungan Nafas, hembus dan hela Yang kita ada di atas muka bumi Datangkan, hadirkan Sebab itu output produk belakang Nabi Lepas lepas keluar daripada solat Di kalangan para sahabat Cernaan perkataan yang Nabi sebut Benda yang Nabi sampai Membuatkan mereka Boleh jadi orang yang menakluk Satu pertiga ke dua pertiga dunia Kenapa? Sebab mereka hanya takut kepada Allah dan mereka cuma membesarkan Allah dalam hidup. Dan mereka adalah orang yang benar-benar mengharamkan dunia ketika mana mereka melakukan ibadah salat. Sebab itu tuan-tuan, dalam ruang yang terakhir, Isra' al-Mi'raj juga adalah bumi Palestin. Isra' al-Mi'raj juga adalah bumi Ardul Anbiya. Isra' al-Mi'raj adalah bumi berlakunya perkumpulan umat manusia di waktu dekat dengan kiamat. Dan kita sedang menuju kepada waktu itu. Sama ada kita mau ataupun tidak, menjelang tahun-tahun tertentu yang telah direkodkan oleh para alim ulama, setidaknya mungkin beberapa tahun ke depan yang kita akan lihat. Dan hari ini pun kita dapat tengok ada spak-spak tertentu di kawasan rentas benua antaranya di Eropah dah mula buat prepping untuk menghadapi perang tertentu yang kita pun tak tahu dan mereka dah sampai ke tahap buat survival kit. Dan kita masih lagi duk melilau cari beras tempatan. Berapa bulan dah duk cari tuan-tuan. Kan? Sebab tu usahlah kita untuk faham betapa Allah Subhanahu Wa Taala nak supaya kita tinggalkan dunia sebelum kita meninggalkan dunia. Allah nak kita jadi hamba Allah yang benar-benar diakui kehambaannya dan Nabi merindui kita yang demikian. Dan moga-moga Takat tu dulu perkongsian. Mohon maaf masa ambil masa tuan-tuan. Ada yang dah sampai ke tujuh langit dah pun. Kan? Malam ni cuma tak abang so bawa tutu lah. Eh. Kalau bawa tutu mungkin lagi lama lah. Lepas tu kalau kata ada kekasaran bahasa tu bicara terlajak kata terasa di mana-mana. Saya minta maaf banyak-banyak daripada hujung rambut sampai hujung nyawa. Kalau kata ada kebaikan mohon tolong saya balibarkan. Kalau ada keburukan mohon tolong jauhkan. Bak kata pepatah sedap makan kunyah-kunyah. Sedap kata diulang-ulang. Jika buat kerabu perut jangan diperah lima purut. Kalau baik, tolong diikut. Jika buruk, jangan diturut. Akhir kalam, sekecil-kecil ikan pasti ada isinya. Sebesar-besar ikan pasti ada tulang. Selamat menyambut Isra' wal Mi'raj. Dan doakan moga-moga kita sampai ke bulan Ramadhan insyaAllah biiznillah. Dan moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala menerima jual beli kita insyaAllah. Aku liqaw lihada. Astaghfirullahaladzim walaikum. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والله تعالى أعلم ala